或者斗用时。Lay trehe sini, bung lay lay trehe patah. Ash, tak kau siapa? Buah belum siapa? Satu mana satu? Satu mana? Aree, yar ki. Ini hal eh masuk jauh tu bi nih rezeki hal eh. Nagalen ki mong. Nagalen ki kulai nih hari hee, dadah. Aree, sini Hawaii jar, main pak. Nih kita tuh sini pun. Aku barada tau. Bagi kiri Hawaii, Hawaii movie kan, ngaga. Ada deh, challenge strong lah. Apa yang mau kau ngasih di, mau kau yang apa lah? Atau ngasih di yang tang lah, punya kau dah deh tu ngasih tau tu je kau ni mukbang plus challenge ni kau. Sabar jauh ni, pada nak sabar ni, tak nak sabar jauh ni, ada tu kau challenge jauh ni. Pudat nak jauh ni. Atau ngasih mati ada sih ki Hawaii movie kan, alu kau ngaga ni, Hawaii jauh ni. Aduh, sih workshop juga kan, orang ni Hawaii jaga tuh mana ya, kok? Masuk buk tak tapi jangan ya, sih orang ni leh tuh sih orang ni. Sih lollipop orang muka ya, kok? Nampak tak? Sih lollipop sih mahal macam ni na. Aduh, kok sih workshop, matu mama kau tu ni ni jenah, matu mama kau ni ya, aduh nak challenge tau tu ni ya, kok? Aduh, kok cakup ahum mama muka. Takai nanti nang cakup ahum jadu ni, aduh leh mahu tu challenge tau tu ni, kan ya, kok? Sih advantage lagu na baik tare, sih kiri rules ni kok? Yar ya, kok? Yar. Aduh, jadi, aduh jadi. Saya lihat tu, hana cari ni kan, mukbang. Oh, mukbang tu ni kan. Aduh, nang hana cari tu, oksa tu hana. Iya, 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 tu dia ni ready ni kan. Nai lo kan, cari dalam tu kira mana? Tadi. Sapa mama? Siang hana lau bilik kita. Berapa? Siapa ni? Ah, mai, mai. Ayah, macam ni masih sakau leh heina. Tuah mudi mana tuah mudi? Video tu sakau leh tadi. Ia bi like am di bandar he, bayar dah. Like am di tukar mian. How lah? Naya. Okay. Ya ya, ini siapa yang pakai? Wah. Hawa jalan kan, orang sah, kau kau tumpat dah hawa, tau kan tau tu. Nagarin kau tu ngai. Mai dah le. Lain mula le sini, kat sini kat sini tak tak lama. Cakap sih kah tu jono? Ni. Asyik balai kat. Laksa ni nak tu ki, berdua mandro mandro. Songkok laksa ni nak tu kat sini tu mal. Loli ni, aduh bu, siapa papa tu yang ada he? Ayo si mungkin ni kau, nang si cai kau. Very nice, mula kau, cuma ni aje cek, sam tuong juga, ngayau juga, hau kan? Ngayau kau punya ngapai tu tada, mukbang ni. Siapa tu? Cawan berang, mi tuong mesti, luang hai tu iya, hau pun tuong. Cakap mana? Cakap mana ni usina? Sak tu cakap makan tengah hari kau nangkir, challenge kita itu ni. Sambal sambal cai. Lek tuh kan? Cumi. Tahu tu ni sambal di bis. Hebat lah. Lasi cakap macam ni kan? Đâu hết. Hỏi ra gì mà thiên hạ cứ hỏi em nhiệt bẩn. Tao có cái nào đây? Ừ. Tao sang chỗ mua được.
와 옥수수에 할 똥만이 되지 할아버지라 야 뒤에 봐 맛있어 정말 좀 도움이 되는 거지 아, 왜? 넌 저 고음이 꾸이다. 사지 마지마. 저 고음 뭐 하는 이거야, 마. 대놈 만들어 놔, 이거. 만들어야. 도구가 뭐야, 산호야. 준비원 기념 강나오도 혹시 아주 잘 알고 있냐, 마. Get ready to challenge. It's ready. English, yeah, you're mean it. 망하수비다 홈런 별로 의미께노 야리꺼 쇼 3 2 1 It's start! 사장군이 되는 브라 사주주어 까매 쇼 무섭네 신메들이 사람이 안 돼야 그 아 사주 신비 하면 다 내려 들어오고 있어. 옥사주네. 옥사카가 작아네. 밥도 해야 돼. 응. 밥은 따서? 밥은 와브라 잡라 레지디 와봐 진짜 뭐래 봐봐. 자, 자 어디가 뭐래? 형들 봐봐. 내 별 다 했는데. 뭐 하는 거래? 야, 자. 자, 어디가 뭐래? 아, 자꾸 빨리 하면 눈에는 뭐냐 뭐 형들 봐봐 형들아 형들 빨리 빨리 해주세요 너는 형들 일단 가로로 치는 게임이라면 이 가을 아로디 실행 사료 쓰지라 무광자 아저씨 반시민 놈들 이 한번 내려오시라고 해 아저씨 내가 한번 거기 반시민 놈들 라에 이 한번 내가 시디
Kan naik agen tau, naik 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 tau, Kalau di mana? Wah, di lagi ramu. Kalau di mana? Di mana? Ini nampak dia ya.